Kau orang mesti pelik lah. Bawa rezep ke full face. ADV cantik sebenarnya ADV tu. So kita pusing-pusing kasi gudang kejap lah. Running motor RZ ni dah lama tak running. Kasi minyak tu. Semalam pun bawa basuh ni, basuh sendiri je. Kasi minyak dulu. Dan isi minyak. Okey. Saja running motor ni. Sebenarnya RZ ni banyak benda nak dibuat. And salah satunya saya kena ganti sporing baru. Pasal sporing ni rumah bearing dia dah rosak lah, dah longgar, dah besar lah. And so bearing tak fit. Dah dua kali tukar, bunyi keletak-keletak. Memang meminta lah. Lagipun sporing ni saya beli second dekat Batu Pat. Beli second barang scrap Singapore. Kita pusing-pusing. Saya harap sangat mic ni berfungsi dengan baik lah kan. Lama juga saya set up benda ni pasal faktor, apa orang kata, faktor masa lah kan. Dah lama sebenarnya tak buat motor vlog ni. Gentle lama gila. Serius. Sebelum ni saya just pegang-pegang kan. Ride je saya pegang. Saya tak letakkan helmet kan. Target saya nak beli satu lagi kamera lah. Kamera GoPro atau 360 saya belum pasti lagi mana saya nak beli. Tapi saya rasa lebih kepada 360 lah kan. Satu saya boleh rakam. So saya tak payah pegang-pegang, saya sangkut je kat mana-mana kan. Kat handle ni ke mana-mana lah. Yang sesuai, yang kuat. Satu lagi ni lah dekat helmet. Saya rakam. Tapi itulah, modal agak besar sebenarnya. Memang harapkan daripada korang lah. And jemput-jemput lah subscribe, like dengan share video-video saya ni. Saya tak paksa pun, tapi saya mohon lah bagi kerjasama. Saya rasa saya nak buat hari-hari lah motovlog kan. Bukan hari-hari lah, macam saya rakam, just rakam je. Nanti seminggu sekali atau dua kali saya combine buat satu video dalam 10 minit average. Kadang-kadang saya pergi balik kerja ke mana-mana saya pergi, ada je gelagat masing-masing. Tak kira kereta ke motor ke lori ke kan, adalah macam-macam perangai. Kadang-kadang kelakor kita nak share dengan korang